哦，八岁，他们上来就给你磕嘴。嗨。Kan ada orang je tong naya sih, angkut pun kan apa tu tu gendeng bahagian tu kita tong kuksi orang apa hasil? Mau beli bezal tong, kan ada. Wah hei borok boleh cari tu ni pasai mau riks tong. Selangkai bong berajati, selangkai rabon, selangkai bong berajati jadi kumo jadi koli kata apa tu ni nuhuru? Dah ni bong berajati ke? Abu dah nak lepik pera bong berajati, pera kat betar zaman dulu saya zaman. Apa no? Bong mereka betul. Aku nak sih bayi sih, hai kamu tak. Nak sih bayi nak sih. Bukan tentang apa sesungguhnya sih ya. Selangkai kobo. Yeah.